والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقوك لي أما بعد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير Syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Limpah kurnia rahmat dan kasih sayang Allah. Kita telah memasuki pada bulan Zulkaidah 1440 Hijri. Pada tengah hari Jumaat yang mulia, sementara kita menunggu salat fardu Jumaat, sama-samalah kita saling memperingatkan meneguhkan keimanan dan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Saling tazkirah peringatan satu sama lain Mudah-mudahan apa yang kita lakukan Dirodoi dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita bincangkan satu tajuk yang mana berkaitan dengan kehidupan kita di dunia ini iaitu tipu daya jin dan syaitan yang biasa kita alaminya. Bila sebut tipu daya jin dan syaitan dia tak semestinya hanya kepada gangguan-gangguan makhluk halus kena rasuk apa nama kita nampak benda ke tidak seperti tidaknya hanya semestinya itu tapi dia luas skopnya dalam al-Quran Allah Taala telah merakamkan perbualan mula-mula sekali kita diciptakan perbualan Allah dengan para malaikat dan juga jin-jin para, para malaikat dan juga iblis ketika itu Allah Ta'ala merakamkannya dalam surah Al-Araf ayat 11 hingga 17 yang kita bacakan ni a'udzubillahi minasyaitonirrajim walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin dan sesungguhnya kami yakni Allah telah menciptakan kamu lalu kami bentuk rupa kamu kemudian kami berfirman kepada malaikat-malaikat sujudlah kamu kepada Adam Lalu mereka sujud melainkan iblis Dia tidaklah termasuk golongan yang sujud Kemudian Allah menambah lagi Qala ma mana'aka illa tasjuda is amaratuk Is amartuk Qala ana khairun minhu khalaktani min nar Wa khalaktahu min tin Allah berfirman lagi Apakah penghalang yang menyebabkan kamu wahai iblis Untuk sujud mengikuti perintah aku Allah tanya Iblis kenapa kau tak nak sujud? Ini perintah aku. Kan? Apa jawab Iblis? Aku lebih baik daripada Adam. Engkau yakni Tuhan telah jadikan aku daripada api, sedangkan engkau menciptakan dia daripada tanah. Iblis menunjukkan kesombongannya. Sifat sombong ini yang mula-mula sekali dapat ialah daripada syaitan, Iblis. Kan? Dia tidak mahu mengikut perintah Allah. Ayat ini menunjukkan bahawa Iblis ini satu hamba Allah yang dulunya taat pada perintah Allah tapi kerana ego dia keegoan dia menyebabkan dia melanggar perintah Allah untuk sujud kepada Nabi Adam AS bukanlah Allah Ta'ala nak menyuruh sangat nak menyu sujud kepada Nabi Adam tu tapi nak menunjukkan bahawa ketinggian Allah Ta'ala ini bahawa dia boleh perintahkan daripada makhluk yang diciptakan daripada api boleh sembah kepada yang makhluk diciptakan daripada tanah maknanya sehina-hinanya tanah letaknya di bawah nak menunjukkan bahawa Allah Ta'ala ni darjat dia tinggi tapi kerana engkau pada perintah Allah SWT maka Allah Ta'ala berfirman kepadanya qala fahbit minha fama yakunu laka anta takabbar. kata Allah Allah berfirman turunlah engkau dari syurga ini kerana tak sepatutnya engkau berlaku sombong takabur di dalamnya orang dalam syurga tidak ada orang sombong di dalam syurga tidak terdapat tempat untuk orang yang takabur sombong fiha fahruj innaka minaz-zaahirin termasuklah engkau dalam golongan-golongan yang hina yang rugi ni orang yang keluar daripada syurga rugilah tuan-tuan kita ni asalnya daripada syurga esok bila kita dah mati kembali kita kepada syurga tapi kalau kita tak dapat masuk ke syurga termasuklah kita dalam golongan as-zaahirin yang hina yang rugi qala anudhirni ila yawmi yub'asun iblis cakap balik Berilah tempoh padaku ya Allah sehingga hari mereka dibangkitkan hari kiamat. Maknanya kat sini sebelum kita diciptakan lagi Allah dah bagi tahu dah kepada makhluk-makhluknya lain bahawa akan terjadi hari kiamat. Maka iblis tahu tentang itu, dia katakan bagi aku tempoh ya Allah. Jangan masukkan aku ke neraka lagi ya Allah. Bagi aku tempoh sehinggalah mereka dibangkitkan semula hari kiamat maknanya iblis minta pada Allah Subhanahu Wa Taala qala innaka minal munzir munzirin kata Allah Taala sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh ke satu masa yang tertentu Allah bagi bagi syaitan iblis ni tempoh bagi dia masa sebab dia minta pada Allah sedangkan iblis minta pada Allah Allah kabulkan ini kan pula kita semulia mula ciptaan Allah apa saja yang kita minta tentu Allah Taala akan kabulkan Qala innaka minal munzirin. Engkau berfirman sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh ke satu masa tertentu. yakni ni iblis golongan yang diberi tempoh patutnya dah diberi azab tetapi kerana dia minta pada Allah Allah bagi dia tempoh qala fa bima aqwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim kata iblis oleh kerana engkau ya Allah menyebabkan aku yang tersesat Maknanya orang yang terkeluar, terpesong Maka demi sesungguhnya Aku akan mengambil tempat menghalangi mereka Yang daripada menjalani jalanmu yang lurus Syaitan dah berjanji dah ya Allah Kerana engkau menyebabkan aku ni golongan yang tersesat Engkau kata aku golongan tersesat Maka aku akan menyebabkan Orang yang kau cipta ni, manusia yang kau cipta ini Agar keluar Ataupun tidak pergi menuju ke jalan lurusmu Siratul Mustaqim kan ha, begitulah janji syaitan summa laatiyannahum mim baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu syakirin kemudian aku datangi mereka yakni kata syaitan aku datangi mereka dari hadapan mereka serta daripada belakang mereka dari kanan mereka serta dari kiri mereka dan engkau ya Allah tak akan dapat kebanyakan mereka daripada golongan yang bersyukur ini janji syaitan dia akan datang kita daripada berbaca macam penjuru. Daripada atas, daripada bawah, daripada depan, belakang, kanan dan kiri. Ini janji syaitan kepada Allah Ta'ala. Bermaksud, bukanlah dikatakan datang daripada depan belakang itu menunjukkan bahawa kita boleh nampak dia daripada arah itu. Tapi nak menunjukkan bahawa segala-gala peluang, ruang yang ada, syaitan akan ambil kesempatan di situ. Kan? Ini iblis bersumpah untuk susahkan anak cucu Adam bersama-sama jadi neraka lalu bagaimanakah kita nak membezakan godaan antara iblis syaitan, jin ataupun nafsu, ha, ini kita kena tengok balikkan, baru kita cari solusi dia, iblis ini peranannya merangsang nafsu untuk membuat kejahatan, kita ni lahir memang dibekalkan dengan nafsu, keinginan lalu keinginan ni kalau kita dorongkan ke arah kebaikan maka kita ini menurut apa yang Allah perintahkan tapi kalau keinginan kita, nafsu kita Telah dikuasai oleh iblis syaitan Maka terdoronglah kita ke arah kesesatan Buat kejahatan, tinggalkan ketaatan, buat maksiat dan sebagainya ya? Antaranya, iblis guna jin untuk sesatkan anak Adam ha, Ini dia antaranya Kita tengok bagaimana manusia hari ini ada yang mula mengambil jalan singkat Meminta bantuan jin Kononnya jin itu mampu memberikan apa saja hajat dia kan merosakkan orang dan sebagainya sebenarnya itu tipu daya iblis digunakan jin melupakan orang diuji dengan sakit dan sembuh hingga lupa Allah yang menyembuhkannya orang yang diuji dengan sakit dia terlupa bahawa yang bagi dia sakit itu Allah kadang-kadang dek kerana tipu daya syaitan tipu daya jin ini kita menyebabkan ada ada kalimah yang keluar daripada orang ha, ini tak ada orang yang lebih sembuhkan dia ni ha, pergi jumpa si Polan bin Polan jumpa si Polan si Polan jumpa dukun ni ni tipu daya dia. Memanglah kadang-kadang asbab kerana kita pergi ke sana tiba-tiba sembuh. Betullah dia ni boleh menyembuhkan penyakit. Eh hebatlah dia ni. Ini tipu daya iblis. Kita lupa bahawa yang datangkan penyakit itu Allah dan yang menyembuhkan juga tentulah Allah Subhanahu Wa Taala. Menyebabkan manusia ini tertipu, kan? Melupakan tentang Allah. Syaitan masuk dalam hati manusia dengan nafsu gila pada dunia. Syaitan pula ni konco-konco iblis anak-anak buat iblis syaitan masuk dalam hati manusia agar gila pada dunia itu yang berlakunya bila mana gila pada dunia ini ha, kita kedekut tak nak bersedekah eh, tamak mencari harta dunia tinggalkan hal-hal akhirat utamakan apa yang ada di dunia ini yang menyebabkan bahawa kita tertipu tuan-tuan bila mana kita tertipu kita rasa dunia ini seolah-olah kita tak mati Padahal hakikatnya dunia ini tempat kita meninggal Bukan tempat tinggal Tapi orang menganggap dunia ini seolah-olah tempat tinggal Mencari harta bagai nak rak Sehingga melupakan apa yang sepatutnya Tujuan hidup dekat atas dunia ini Tak bersedekah Tak buat itu, tak buat ini Maka hal ini menyebabkan dia kerugian kan? Ha. Kemudian Iblis guna jin untuk sesatkan anak Adam Masa godaan pilih, pilihan syaitan apa waktu yang biasanya syaitan ini memilih kita untuk menggoda kita? Antara waktu yang paling famous yang biasanya syaitan goda kita, bila nak solat, ketika itulah syaitan ambil kesempatan, kan? Solat ni ibadah yang sebenarnya ringan. Tapi sebagian orang rasa berat. Tidak tidak perlu mengangkat berat pun untuk solat, hanya mengambil wuduk. Tidak perlu pun kita berlari sana sini, hanya perlu bersujud tetapi orang menyangka ia berat sehingga orang melewatkannya sebab apa? sebab godaan syaitan tadi bila nak solat ambil kesempatan time tu lah dia kacau anak kita kalau isteri kita kat rumah nak solat anak-anak pun mula menangis bila mana kita nak solat ada saja benda-benda lain yang mempengaruhi kita ha, ah, tak apalah siapkanlah benda ni dulu setelkan ni dulu bila mana kita ni menangguhkan solat sebenarnya kita sedang melewatkan kerja kita. Kalau nak kerja kita jadi mudah, pertama sekali masuk waktu terus solat. Bukannya kita tangguh lepas kerja ni baru nak solat. Maka menyebabkan kerja kita ini susah nak selesai. Tidak ada pertolongan Allah di situ. Kedua, masa godaan pilihan syaitan ini ketika orang yang sedang diuji dengan sakit yang kita sebutkan tadi. Ah oh, bila kita sakit sangat kadang-kadang kita menghina seolah-olah Allah tak Allah Taala tak pernah bagi kita sihat pun. Aduh sakitnya apalah kan kadang-kadang sebagai orang mencaut-caut menghina dan sebagainya sakit ni itu. Kemudian syaitan ini juga memilih waktu suami isteri bergaduh sehingga menyebabkan penceraian. Memang tu peluang syaitan. Sebab itulah kita tuan-tuan lelaki ini diberikan akal itu lebih sikit daripada perempuan kerana bila mana kita diuji yakni dengan bergaduh suami isteri ada pertelingkahan suami ini akan lebih panjang ke depan isteri atau perempuan akalnya sedikit daripada lelaki maka menyebabkan mereka ini kadang-kadang keluar perkataan ceraikan aku kan? aku tak nak duduk dengan kau aku nak balik rumah keluarga aku maka menyebabkan kita ini kalau akal kita tinggi didorong dengan iman kita didorong dengan kuasa ilmu kita insya-Allah kita akan fikir sabar kita tidak mudah melafazkan kata-kata perceraian dan sebagainya. Syaitan nak masuk kita. Kau tak payahlah beroi isteri ni menyusahkan saja, tak ada bantuan langsung, ha, benda ni menyebabkan kita rasa terfikir, betul juga. Padahal sepanjang hayat kita bersama dengan dia langsung tak ada kebaikan kau ke yang dia buat. Anak-anak kita yang dia jaga dengan baik, adakah itu bukan kebaikan? Dia jaga makan pakai kita, adakah itu bukan kebaikan? Maka hal ini yang perlu kita lawan supaya tidak dipengaruhi oleh syaitan ya. kemudian antara godaan pilihan syaitan juga ialah membisikkan fitnah pada orang-orang yang berilmu dengan hasad tak terlepas juga orang yang berilmu kita mengaji kita belajar sesuatu tentang agama dan sebagainya kadang-kadang syaitan ini membisikkan fitnah pada orang yang berilmu dengan hasad dengki Tengok orang ke depan sikit, oh ni tak betul ni. tengok orang ke depan sikit. Ini eh, ni semua mesti ada. Adalah benda yang dia nak buat ni. Benda begini sebenarnya adalah hasad dengki daripada syaitan, ya. Kemudian ketika orang-orang yang sedang diuji dengan sakit, menceraikan suami isteri, membisikkan fitnah pada orang berhimpun dengan hasad. Bagaimanakah cara kita nak menghindari gangguan jin dan syaitan ini? Apakah amalan yang bersesuaian agar kita ini dapat menghindari gangguan-gangguan syaitan syaitan biasanya bila ada je gangguan kat rumah kita kita mudah cari ha, carilah ustaz tu carilah orang ni carilah orang yang ni padahal kita boleh merawatnya sendiri rawatan tu pada diri kita sendiri tapi antara kaedah yang lain mendapat bantuan dengan orang lain tapi awalnya ialah kita merawat diri kita sendiri iaitulah kita melazimi rumah kita dengan bacaan surah Al-Baqarah kan Orang yang melazimi bacaan surah Al-Baqarah dalam rumahnya Syaitan Iblis tak ada ruang di rumahnya Tak ada ruang Al-Baqarah Baca kan Tak mampu baca panjang dua lebih ayat Kita baca jadi ayat satu hingga sepuluh Mudah-mudahan ada barakahnya Baca di awal ayat Al-Baqarah dan di hujung ayat Al-Baqarah Pun Alhamdulillah Mudah-mudahan adalah eh, apa nama Perlindungan daripada Allah Daripada gangguan jin dan syaitan yang tadi Kemudian Lindungikan was-was kita dengan surah An-Nas Ini amalan juga sebelum solat Kadang-kadang orang yang solat ni Dia ada perasaan was-was Tengah sujud Eh ni sujud pertama ke sujud kedua Kadang-kadang sampai tiga kali sujud Kadang-kadang tak sampai dua kali Sekali je sujud Ini was-was daripada syaitan Maka antaranya Baca surah An-Nas Kula'uz birabbin nas Malikin nas Sampai akhir ayat Kita baca pelindungan kita Kalau ada was-was pada sesuatu kita rasa macam syak saja lah. Isteri aku ni macam mana lain dia. Baca surah anas Yang mana sentiasa nak mewas-waskan kita semua. Kan? Kemudian bagaimanakah cara kita nak menghalau jin dari rumah? Nak halau jin pula dari rumah? Ya kita tahu. Kadang-kadang ada orang yang baru pindah ke rumah dia rasa lain macam rumah ni kan? Apakah kaedah kita nak mendinding diri kita? Mendinding rumah kita, keluarga kita daripada gangguan jin ini? Ya? Antara lain ialah kita ambil sebekas air Masukkan tangan ke dalam bekas itu Sambil baca surah Al-Saufat Surah Al-Saufat ayat 1 hingga 10 Dah baca habis Renjihkan di sekitar rumah itu Surah Al-Saufat tu surah apa? Ha, yang biasa kita baca kan ha, Surah Al-Saufat was Saufati Saufah Demi hamba ku yang berbaris dengan berit-erit ha, Ini ayat dia Sehingga ayat yang ke 10 kita bacakan Di samping baca ayat Rukiah yang lain Surah Al-Fatihah Ayatul Kursi Al-Baqarah ayat 1 hingga 5 Ayat 3 Kul cool. Kita masukkan juga surah As-Safat Ayat 1 hingga 10 Dalam air tu yang kita pegang tangan dia Renggiskan di sekitar rumah kita Ini antara tips Yang diberikan untuk kita ni Mengelak ataupun menghalau Gangguan jin Masuk rumah baru Kan Anak kita demam panas saja Nampak macam-macam Meracau macam-macam Cuba buat Kan ha, tak perlulah kita kadang-kadang mungkinlah sebagai kaedah yang lain kita minta bantuan orang lain tapi sebenarnya benda tu kita sendiri boleh buat kan ha kadang-kadang bila mana kita nak minta bantuan orang lain kalau betul tempat dia alhamdulillah tapi kalau takut terpesong jumpa dukun jumpa bomoh yang bukan-bukan maka hal ini sebenarnya makin menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu menghalau jin dari rumah bagaimana pula cara nak mengelak gangguan jin syaitan dan sihir apa cara dia? Ha? Antaranya ialah kita kena banyakkan berzikir pada Allah. Zikirlah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebab tu bagi orang yang sedang merawat seseorang yang sedang sakit, dia akan minta zikir lagi. Zikir lagi. Sebab iblis ni kalau kita tengok jajan asal, dia memang nak sesatkan kita. Sesatkan kita ni daripada mengingati Allah. Maka kita lawan dengan ingat Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. Ini yang pertama. Yang kedua, apabila kita menuang air panas, nak tuang air panas, nak buang ke apa kan? Baca isti'azah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baca bismillah bismillahirrahmanirrahim. Tuang air panas. Kalau mesti kata nak tuang air panas nak minum ke, kita nak buang ke, amalkan. Sebab iblis syaitan ni asalnya daripada api, kepanasan tu. Kita nak mengelak daripada gangguannya antara tips dia Tuang air panas nak minum wah mai minum. Aung Syaitan Nurujim. Bismillahirrahmanirrahim. Amalkan tuan-tuan. Ia nak mengelakkan gangguan sihir, syaitan, jin dan sebagainya. Jangan kita tuang air panas dalam tandas kerana tandas dan lubang-lubang adalah tempat jin dan syaitan. Kita tak nak elak, kita nak elakkan gangguan jin. Sedangkan tempat kotor tu tempat jin, syaitan. Macam kita lah, kita ada jiran Kemudian kita sapu sampah kat depan rumah kita Masuk ke kawasan rumah jiran Marah tak jiran tu? Marahlah Dia elok je duduk diam Tiba-tiba sampah depan rumah dia Kita sapu Begitu jugalah golongan-golongan yang gaib ini Jin, syaitan, iblis Yang mendayami tempat-tempat kotor Bila kita tuang air panas Kita hendaklah mengucapkan juga A'udzul syaitan rojim Tapi di tempat-tempat yang ada lubang Seperti tandas dan sebagainya Kita jangan sesuka hati buang takut mereka rasa marah aku tak kacau kau, tiba-tiba kau kacau aku ha, inilah dia, punca terutamanya ha, di kawasan-kawasan hutan kan, K kawasan busut bukan kita kata busut itu tempat jin saja tempat syaitan saja, tapi tempat binatang-binatang kecil semut, anai-anai, serangga mereka ni juga berzikir pada Allah doa pada Allah bila kita merosakkan tempat mereka maka tentu mereka akan menyumpah kepada kita ha, Ini juga menyebabkan kita ini ha, apa nama sakit dan sebagainya kerana doa daripada binatang-binatang yang terganggu tadi kan ha. ha. apabila masuk ke bilik yang gelap sebutlah bismillah ha, nak masuk bilik kan bismillahirrahmanirrahim lazim kan ucap bismillah ada satu kisah yang mana nak menceritakan tentang kelebihan bismillah ini sepasang suami isteri ini dia mempunyai sifat yang berlainan Suaminya bukannya tidak taat pada perintah Allah, taat. Tetapi dia hairan dengan kelaziman isteri dia yang suka membaca bismillah dalam setiap perbuatan yang dia mulakan. Nak minum air, bismillahirrahmanirrahim. Nak makan, bismillah. Nak buka almari, bismillah. Nak tidur, bismillah. Nak jalan, bismillah. Nak masak, bismillah. Nak senduk daripada makanan tu ke nasi, ke pinggan, bismillah. Kelaziman dia itu menyebabkan suami dia hairan. Kau ni bismillah, bismillah. Sekali je tak boleh ke? Ini kerap kali pula macam dangkal sangat dia. Ketika itulah isterinya tidak berputus asa, terus bismillah. Suami cuba nak menguji si isteri. Maka nak jadikan kisah si suami bawa balik sejumlah wang dalam dalam satu beg. Dia bawa beg tu pergi jumpa isterinya, kata dia ini duit tolong simpan. Nanti sampai masa aku nak balik, kata dia. Si isteri ambil duit tu, pegang Kemudian si suami dengan senyap-senyap melihat kat mana tempat si isteri menyimpan duit tadi. Maka disimpannya di dalam almari. Sebelum masuk buka almari, bismillahirrahmanirrahim. Simpan duit itu bismillahirrahmanirrahim. Tutup bismillahirrahmanirrahim, terus pergi buat kerja dia. Si suami yang melihat tempat letak duit itu cuba mengambil balik. Dia ambil balik duit tu. Ambil dia letakkan di tempat yang jauh, yakni di sebuah telaga telaga lama di belakang rumahnya letak kat bawah tu esok harinya dia berjumpa isteri dia balik saya nak duit semalam yang saya bagi semalam mana sisi kata ada saya simpan pergi bismillahirrahmanirrahim buka saja dengan izin Allah duit yang dilemparkan ke belakang perigi buta itu ada balik di dalam almari itu bekat kerana Bismillahirrahmanirrahim. Inilah kelebihan tuan-tuan kita mengamalkan bismillah yang mana kadang-kadang orang ambil mudah benda tu kan ha. antara lain juga bila mana kita terjun daripada tempat tinggi ha, ni biasanya kalau orang main paracut ke kita saja nak menguji ke baca bismillah tidur berwuduk dan berzikir sebelum tidur lazimkan diri kita berwuduk kalaulah kita mati malam tu mati kita dalam keadaan berwuduk kan ha. dan juga yang lain Jangan kencing di dalam lubang Jangan menyakiti anjing dan kucing Jangan bunuh ular dalam rumah Hendaklah diberi amaran selama tiga hari Ini sunat Ular datang rumah kita Halau Kalau dia dah pergi Besok datang lagi Halau lagi Kali ketiga kalau datang lagi Itu bukan ular yang biasa Melainkan jin Kan ha, Maka lepas tiga hari kita bagi arahan Tak nak keluar juga Datang balik Maka boleh kita bunuh dia Kan ha, Jangan suka-suka hati kita nak bunuh saja dalam rumah Di luar tak apa Kan Ha, jangan berjalan seorang diri di padang pasir atau hutan belantara sebab itu tempat-tempat syaitan, jin. Amalkan tiga kul dan ayat kursi setiap hari. Apa solat, bangun tidur, sebelum tidur, kan? Dan banyakkan zikir la ilaha illallah dan hidupkan suasana al-Quran dalam rumah. Rumah yang tak dibacakan al-Quran di dalam rumahnya, maka seumpama tanah perkuburan. Kubur mana ada bacaan al-Quran sentiasa dialunkan? Maka rumah yang sunyi ialah rumah yang ibarat kubur ya. Ha itulah di antara perkara-perkara yang boleh kita sentuh bab berkaitan dengan menangkis gangguan jin, syaitan dan iblis. kita ada beberapa perkara lagi tapi tak apa, kita tangguh dulu insya-Allah kerana nak beri laluan untuk pengumuman daripada pengurusi masjid ha, pengumuman raya ke apa tak tahulah kan ha, jadi pertama kita nantikan ya mudah-mudahan apa yang dikongsikan ini sikit banyak memberikan manfaat pada kita semua dalam menjalani kehidupan kita sebagai hamba Allah agar kita tahu bahawa tujuan kita cipta di dunia ini untuk berbakti taat pada Allah Subhanahu Wa Taala lindungi diri kita keluarga kita anak keturunan kita daripada menjadi bahan bakar api neraka yang menempatkan jin syaitan dan iblis yang terkutuk wallahu malam bisawab kita tanggung dengan tasbih kifarah dan surah al-as subhanaka wa bihamdik asyhadu an la ilaha wa astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal aus innal insana lafi khusr alladziina amanu wa 'amilus solihat wa tawassabil haqq wa tawassabis sabr assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh